Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, di dalam Al-Quran, perkataan hijrah terdapat sebanyak 31 kali dengan kata akar, ha, jara. Dan ada pelbagai perkataan muncul daripada perkataan berkenaan. Sebagai contohnya, di dalam surah Al-Furqan, Allah Ta'ala merakamkan satu ayat yang ada kaitan dengan perkataan ha, jara, yang sebenarnya sangat menggerunkan, iaitulah waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'an mahjura. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata pada hari mahsyar berkenaan, wahai Allah, wahai Tuhanku, sesungguhnya kaumku, umatku telah menjadikan al-Quran ini sesuatu yang mahjura. Mahjura yang berasal daripada perkataan hajara. Hajara itu bermakna qata'a wa taraka. Anda memutuskan hubungan dan anda meninggalkan. Jadi ayat tadi bermaksud, umatku, kaumku telah menjadikan hubungan mereka dengan Al-Quran terputus, dan mereka meninggalkan Al-Quran dan segala ajarannya daripada diaplikasikan dan diamalkan dalam kehidupan. Allahumma la taj'alna minhum alladhina yattakhidhun al-Qur'ana mahjura. Ayat berkenaan menjelaskan kepada kita makna hajara juga adalah meninggalkan dan memutuskan, dan itulah yang kita sedia maklum pun tentang maksud hijrah. Tetapi di dalam Al-Quran kita akan mendapati perkataan hajara dan hijrah tidak hanya merujuk kepada berpindah daripada darul harbi ke darul Islam ataupun daru ashadda fihi fitnah kepada negara-negara yang aqalla fihi fitnatan, sebagaimana hijrah para anbiya, sebagaimana hijrah muhajirun yang besar ganjarannya di dalam Al-Quran, di mana mereka berpindah dari lokasi yang mereka tidak boleh mengamalkan agama dengan sempurna kepada lokasi yang mereka diberikan penghormatan kepada agama. Mereka dapat menyempurnakan agama. Tetapi di dalam surah Al-Muzammil, di dalam surah Al-Mudathir, iaitu dua surah yang turun di awal-awal perjuangan Nabi di Makkah, sudah menjelaskan definisi hijrah juga tidak terbatas hanya kepada berpindah, tetapi ia juga merujuk kepada berpindah sikap, meninggalkan dan memutuskan dirimu daripada sikap-sikap tertentu. Antaranya dalam ayat 5 surah Al-Muzammil, maaf, Al-Mudathir, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut war-rujza fahjur, dan dosa, ya, dan dosa. Antara tafsiran war-rujza adalah dosa, selain daripada tafsiran sebagai asnam, berhala. War-rujza yakni maksiat, hendaklah kamu putuskan hubungan, hendaklah kamu tinggalkan. War-rujza fahjur. So ada perkataan hajara di situ yang memberi tahu kepada kita makna hijrah seperti apa yang diungkapkan oleh Nabi dalam satu hadis yang sahih. Wal muhajir man hajara manahallahu anhu. Manahallahu. Dia adalah muhajir, orang yang berhijrah adalah orang yang meninggalkan apa yang Allah larang kepadanya. Dan dalam Al-Quran juga Allah Ta'ala menggunakan perkataan hajara di dalam surah Al-Muzammil yang di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Subhanallah. Bersabarlah dengan apa yang mereka katakan kepadamu daripada segala perkataan yang menyakitkan hati. Wahjurhum, dan tinggalkan mereka, putuskan hubungan dengan mereka. Hajran jamila. Hajran jamila. Apakah tafsiran hajran jamila? Para ulama menyatakan hajran jamila ini ada dua bentuk. Ada dua perkara perlu dilakukan bagi menjelaskan maksud hajara secara hajaran jamila. Meninggalkannya bagaimana? Pertama sekali, anda tidak membalas cercaan mereka dengan cara cercaan juga. Anda tidak melakukan mukafa'ah. Anda tidak melakukan balas dendam. Anda tidak membalas apa yang mereka telah perlakukan pada anda dengan cara mereka. Jadi ini makna hajaran jamila yang pertama. Adapun hajaran jamila yang kedua adalah anda mengekalkan dakwah dan tabligh ke atas mereka. Ini maksud hajaran jamila, kerana dibimbangi kalau kita tidak memahami makna sebenar,
ia akan menyebabkan kita meninggalkan terus kaum dan negeri yang mana kita diperintahkan Allah untuk berdakwah kepada mereka. Jadi hajaran jamilah ini adalah anda meninggalkan sikap untuk membalas dengan cara yang sama, dan anda tetap meyakini Allah akan memberikan kepada mereka hidayah dengan anda mengekalkan dakwah kepada mereka. Jadi ini maksud hajaran jamilah di dalam surah Al-Muzzammil. Dan mudah-mudahan perkongsian ini memberikan manfaat kepada tuan-tuan, puan-puan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.